أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah yang dimuliakan para tetamu Allah, haji-haji, haji-haji yang dirahmati lagi dikasih Allah Subhanahu wa taala. Jadi pertama sekali marilah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana pada malam ini dalam sekalian banyak hamba Allah, Allah taala pilih kita semua untuk duduk pada tempat yang mulia pada malam yang mulia dan pada bulan yang mulia untuk kita sama-sama mengimarahkan malam Ramadan seperti yang kita tahu bulan Ramadan merupakan satu bulan yang agung yang yang diberkati satu bulan yang sangat dinanti-nantikan oleh setiap orang yang beriman jadi seperti jadi para hadirin sekalian seperti yang kita tahu setiap amalan sunat yang kita buat dalam bulan Ramadan maka pahalanya digandakan seperti amalan fardu dan setiap amalan fardu digandakan seperti 70 kali fardu masya-Allah jadi sebab itu jadi pada hadirin yang Allah SWT jadi pertepatan dengan semalam nuzul Quranah jadi kita atas permintaan surah juga kita akan terangkan sedikit tentang berkaitan dengan sejarah yang agung ahli kebasaran Israel itu merupakan Nuzul Quran apa yang kita faham tentang tentang maksud Nuzul Quran iaitu turunnya Al-Quran betul seperti yang kita tahu turunnya Al-Quran dalam bulan Ramadan betul dalam satu ayat disebutkan inna anzalna hu fi lailatul sesungguhnya kami telah turunkan al-Quran itu pada malam al-qadar sedangkan kita tahu bilakah berlakunya um, malam Lailatul Qadar berlaku dalam tempoh 10 hari terakhir betul tetapi kenapa kita sambut nuzul Quran pada 7 bulan Ramadan bukan pada 10 terakhir ha. jadi ulama berpendapat bahawa ayat yang disebutkan inna anzalnahu fi lailatul qadar maksudnya dia ada dua pertama uh, maksudnya yang dimaksudkan sesungguhnya kami telah turunkan Penurunan yang pertama sekali adalah penurunan daripada Luh Mahfuz ke langit dunia yang dipanggil sebagai Baitul Izzah. Penurunan itu adalah yang pertama kali dan turunnya dengan sekaligus. Al-Quran semuanya diturunkan serentak pada malam Lailatul Qadar iaitu uh, diturunkan di Baitul Izzah. Kemudian penurunan yang kedua daripada Baitul Izzah tu diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang diturunkan adalah bertepatan tepat pada 17 Ramadhan dikatakan pada hari tepat hari Jumaat ataupun hari Isnin. Ha. Jadi kenapa kita tak sambut pada malam 10 hari terakhir Ramadhan Sebab kita tak seperti yang kita tahu malam Lailatul Qadar ni dia oleh Allah betul? Kita tak tahu tarikh tempat dia bila. Tetapi kita tahu tarikh tempat wahyu pertama turun kepada baginda Nabi bila? Betul? Jadi sebab tu kita, kita sambut bersempena dengan tujuh belah Ramadan iaitu penurunan daripada Baitul Izzah kepada baginda Nabi SAW pada malam tujuh belas Ramadan tahun. Jadi pada umur empat puluh tahun tu bukan sahaja turunnya wahyu pertama sekaligus melantik baginda Nabi sebagai Rasul. Aa, jadi seperti yang kita tahu, jadi pada hadirin sekian mungkin, mungkin pernah dengar dua tahun atau tiga tahun sebelum baginda Nabi SAW dilantik menjadi Rasul Maka pada ketika itu telah berlaku perkara luar biasa kepada Nabi yang kita panggil sebagai irhas. Irhas ini apa? Adalah perkara luar biasa yang berlaku kepada Nabi sebelum dilantik menjadi rasul istilahnya irhas. Adapun perkara luar biasa yang uh, yang berlaku kepada Nabi selepas uh, selepas baginda dilantik menjadi rasul namanya mukjizat. Maka pada ketika itu Nabi berlaku, berlaku perkara ini. Yang pertamanya, Nabi SAW, SAW bermimpi perkara yang betul. Contoh, kalau ha ha malam ni Nabi mimpi, apa yang Nabi mimpi itu, Esok itu akan berlaku sejati apa yang Nabi mimpi semalam. Kemudian ke ke ketika Nabi SAW sedang sedang berjalan, Nabi dengan pokok bagi salam, batu bagi salam, Assalamualaikum ya Rasulullah. Bila Nabi tahu tak jumpa sesiapa. Jadi berlaku perkara ini. Dan dalam masa yang sama juga pada ketika itu, penduduk musyrikin kota Mekah ketika zaman jahiliyah Uh, sangat berlakunya zaman yang paling teruk pada ketika itu yang mana zina boleh pembunuhan boleh luasa hingga kan apa hingga kan orang boleh buat taruhan macam ni kalau orang nampak wanita mengandung sudah lalu dia, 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 orang bertaruh cuba kita teka dalam per wanita tersebut uh, bayi lelaki ke bayi dan perempuan jadi bila dia orang teka dia orang terus berlah hidup-hidup nampak tak betapa teruk daripada zaman kena Jadi pada ketika itu, uh, kehidupan di kota Mekah pada saat itu menjadi terlalu sempit bagi baginda Nabi SAW. Maka ketika itu, Nabi SAW mengasingkan diri benar di, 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 di Gua Hira. Kemudian tepat pada umur Nabi 40 tahun, maka turunlah Malaikat Jibril Al-Amin yang menya menyampaikan wahyu pertama ketika itu. Yang seperti kata, wahyu yang pertama apa? Surah Al-A'la ayat 1 sampai sampai 5. Ya, okay. Jadi pada hadirin sekalian uh, kita nak ambil kenapa pentingnya apa kaitannya apa kaitannya nuzul Quran dengan bulan Ramadan bulan uh, Al-Quran dengan Ramadan sangat-sangat terikat sangat-sangat apa uh, kawan rapat masa tak boleh dipisahkan jadi seperti yang kita tahu para hadirin sekalian siapa tahu bilakah baca, pahala bacaan Al-Quran yang paling sedikit bila baca, pahala bacaan Al-Quran yang paling sedikit adalah bila mana orang baca Al-Quran dalam keadaan tak ada wudhu Iaitu pahalanya per huruf digandari dengan 10 pahala Seperti yang kita tahu, hanya Al-Quran sahaja yang pahalanya dikira per huruf Zikir-zikir lain yang tidak, subhanallah tak dikira per huruf Tapi Al-Quran sahaja pahalanya dikira per huruf Paling sikit bila baca Al-Quran tanpa wudhu Yang kedua, atas sikit baca Al-Quran dengan berwudhu Maka per huruf digandari dengan 25 pahala atau lagi bagi siapa yang baca Al-Quran dalam solat dalam keadaan duduk per huruf diganjari dengan 50 pahala atau lagi paling tinggi bagi siapa yang baca Al-Quran dalam solat dalam keadaan berdiri maka per huruf diganjari dengan 100 kali ganda jadi para hadirin sekalian pahala-pahala yang saya sebutkan tadi itu adalah pahala bacaan Al-Quran di luar Ramadan Adapun bila baca dalam bulan Ramadan, pahalanya berlipat kali ganda. Paling, paling kurang ada dengan dengatakan digandakan dengan 100 kali ganda hingga ke 700 kali ganda masya-Allah. Jadi para hadirin sekalian, seperti yang uh, seperti yang uh, yang kita tahu uh, kalau orang tanya kita, kenapa kita perlu baca al-Quran? Kenapa kita perlu baca al-Quran? Yang pertama sebab dia adalah perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kedua, kenapa kita perlu baca Al-Quran? Sebab kita nakkan syafaat Al-Quran. Sebab apa? Sebab kita tak yakin bahawa diri kita ini akan terselamat daripada azab Allah Subhanahu SWT. Dan seperti yang kita tahu, syafaat Al-Quran tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu SWT. Yang ketiga, kenapa kita perlu baca Al-Quran? Sebab kita nakkan pahala yang berterusan. Mungkin kita pernah dengar hadir Nabi kata apa? Apabila matinya anak Adam, maka terputuslah amalannya melainkan tiga perkara. Pertama, sedekah jariah. Kedua, ilmu yang bermanfaat. Yang ketiga, doa anak-anak yang soleh yang mendoakan untuknya. Mungkin ada orang yang hidupnya cuma 60 tahun. Tetapi pahala soleh Allah, dia seolah-olah dihidup 1000 tahun. Contohnya macam Imam Syafi'i kerana ilmunya sampai sekarang orang masih mengamalkan ilmunya walaupun hidup cuma uh, beberapa tahun saja tapi pahalanya sehingga saat ini digunakan pakai oleh orang maka pahala dia berterusan ataupun kalau kita kalau kita ada anak yang soleh sebab tu nak bagi tahu kalau kita ada anak soleh kita kena wujudkan anak yang soleh kerana apa kerana anak yang soleh ni dia menjadi sumber pahala buat kita di akhirat kelak anak yang soleh ni dia sentiasa mendoakan mak ayahnya jadi sebab itu kalau kita ada anak wujudkan anak yang soleh jadi kalau kalau anak kita ni kaya semata-mata, ada jawatan semata-mata, kita mungkin dapat manfaat mereka di dunia sahaja. So, kita hidup dunia tak lama, mungkin 50-60 tahun saja. Tetapi kalau kita ada anak yang soleh, kalau kaya, kaya yang soleh. Kalau yang ada jawatan, jawatan yang soleh insya Allah. Pahala kita berterusan hingga ke hari akhir. Kenapa saya kata pahala berterusan? Contoh sebagai contoh. Kalau kita ada anak, paling kurang kita ajar mereka baca Al-Quran. Kalau tak mampu, ajar mereka baca Al-Fatihah. Seperti yang kita tahu, bacaan Al-Fatihah adalah bacaan yang wajib dalam solat, betul? Selama mana anak kita solat, selama itu kita dapat pahala mereka. Jadi sebab itu antara punca sebab pahala seorang anak tak akan boleh melebihi pahala mak ayahnya kalau mak ayahnya ajar mereka solat, baca Quran sebagainya. Jadi kita dapat pahala mereka, mereka tak dapat pahala kita. Maka sebab itu saya selama-lama tak boleh lawan, tak boleh pahala ayah saya. Saya jadi, jadi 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 macam mana pun tak boleh lawan sebab dia yang ajar kita baca Al-Quran masya-Allah. Jadi para hadirin sekalian uh, bersempena ya, jadi pada per, per, perlu kita tahu al-Quran ni nak datang pada kita bukan senang dengan susah payah para sahabat para sahabat sanggup tinggalkan kampung mereka bini-bini mereka jadi jadi janda anak-anak jadi yatim hingga sampai al-Quran ni sampai pada kita Kemudian bila sampai pada kita, kita pula main-main, baca main-main, tak sungguh-sungguh. Ada hari yang kita baca, ada hari yang kita rasa tak nak baca, kita tak baca. Sedangkan Al-Quran ni nak sampai pada kita, ribuan, ribuan manusia telah syahid untuk Al-Quran yang sampai pada kita. Jadi pada hadirin yang yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, insyaAllah bertepatan dengan bulan Ramadhan, saya akan kongsikan sedikit tentang adab-adab hatam al-Quran sebab eh, seperti yang kata tak lama lagi mungkin seorang wajib asal dan sebagainya akan adakan majlis hatam al-Quran yang pertama berkenaan dengan hatam al-Quran adalah waktu bilakah waktu yang paling afdal kita hatam al-Quran yang pertama dalam dalam solat mungkin okay, kalau kita tengok ada setengah majlis yang dia buat Ramadan hatam al-Quran 30 juz uh, ada juga yang ke Indonesia saya pernah dengar dikatakan ada yang satu malam hatam 8 8 jam setengah habis Tentu. untuk kalau, kalau kita kat Malaysia bukan setiap taling Setiap taling dia, dia, ada tiga kawasan uh, Kawasan umum untuk solat, solat dengan orang awam uh, Satu malam satu juz Tempat lain ada satu malam lima juz Tempat lain ada, ada, ada satu, ada satu kawasan lain satu malam sepuluh juz uh, Kalau kita ni kalau kita dapat solat tarawih dapat pukul, sebelas tu Kita dah rasa syurga dah Dah rasa hebat kan uh, Tapi ada ada tempat lagi hebat daripada kita Masya Allah yang pertama waktu. Kedua, ke, uh, kedua adalah kita pilih waktu siang atau malam. Kalau kita ambil malam, pilih awal malam. Kalau kita pilih siang, pilih awal siang. Kerana apa? Bila kita hantam al-Quran, maka pada ketika-ketika itu para malaikat beristighfar untuk kita. Ya Allah, ampunkanlah kesimpulan itu? Jadi kalau kita buat awal malam Uh, lepas maghrib sampai subuh tu malaikat sentiasa minta ampun untuk kita. Kalau kita buat apa lagi, buat lepas subuh. Lepas, lepas, subuh sampai maghrib, malaikat sentiasa minta ampun untuk kita. Jadi orang nak beritahu, uh, tak kira sama ada kita ni hatam ke tak hatam, kalau kita tahu ada majlis tu, kita datang. Supaya kita pun dapat rahmat yang sama. Yang kedua, keadaan bila kita hatam pun, uh, elok sunat kita berpuasa. Jadi bertepatanlah dengan mula Ramadan ni dalam masa yang sama kita puasa, dalam masa yang sama kita hatam Al-Quran. Yang ketiga tuntutan hadir majlis hatam al-Quran. Ada sahabat yang namanya Ibnu Abbas. Dia ni siap upah ditugaskan seseorang lelaki untuk bagi tahu dia bila majlis hatam al-Quran. Bila ada majlis hatam tahu dia. Kenapa? Kerana dia, dia nak dapat. Kerana apa? Kerana pada uh, ketika pada majlis hatam al-Quran tanazzalur Rahmat, turunnya rahmat. Yang kedua ada doa mustajab indahul fatmatin doa Musajabah. Pada setiap majlis perhatam, perhataman Al-Quran Ada doa yang mustajab Ada sahabat namanya Sayyidina Anak bin Malik Bila dia nak hatam Al-Quran Dia akan kumpul ahli keluarganya Kemudian baca doa sama-sama Jadi -sama. -sama. Dia, dia sebab itu pada hari sekali Kalau surah kita ni buat majlis hatam Al-Quran Walaupun kita tak hatam tak apa Tak ada masalah Kita datang juga Supaya kita dapat uh, doa rahmat Keberkatan yang sama Dapat juga keampunan pada malaikat yang sama jadi kalau kita pun, kalau surah ni ada buat-buat berjahatan, -buat jangan senyap-senyap jemput satu surah, jemput satu korea semua dapat keberkatan yang sama insyaAllah boleh insyaAllah jadi pada hadirin sekalian uh, ruginya bagi siapa yang berlalunya Ramadan tanpa sempat dia menghatamkan Al-Quran ataupun tanpa sempat dia membaca jadi oleh aku kata kalau kita tak mampu nak hatam Al-Quran kita baca surah mana yang paling ringan untuk kita contohnya kita bacalah tiga kul ke ataupun baca kulubahat seperti yang kita tahu pahala bacaan surah Al-Ikhlas menyamai satu per tiga Al-Quran kalau kita tak mampu juga nak baca Al-Quran kita paling kurang kita baca Al-Fatihah ulang banyak kali kalau itu pun kita tak mampu uh, jadi orang nak tahu kita dengar, kita ambil Quran, kita pasang keset, kita ikut mata kita saja. kalau kita tak mampu juga pada hati sekalian kita tengok sahaja Al-Quran insya Allah berpahala orang nak beritahu ada tiga benda kalau kita tengok sahaja dah dapat pahala pertama Al-Quran kedua Kaabah ketiga Mak ayah kita Tengok saja insyaAllah berpahala insyaAllah Jadi memandangkan uh, uh, Jadi para hadirin sekalian Apa sahaja yang bersangkut paut dengan Al-Quran Maka dia akan jadi mulia Malaikat Jibril Diutuskan untuk menyampaikan wahyu Maka jadilah Malaikat Jibril Semulia-mulia malaikat Ketua para malaikat Baginda Nabi SAW Al-Quran diturunkan Kepada baginda Nabi SAW Maka jadilah baginda Nabi uh, Ketua Ketua para Nabi dan Rasul, pemimpin umat. Al-Quran yang sama diturunkan kepada umat baginda Nabi SAW, maka jadilah umat baginda Nabi, SAW, umat yang mulia, yang yang pertama sekali dia akan yang akan dihisap, yang pertama sekali akan masuk syurga. Dan Al-Quran yang sama diturunkan dalam bulan Ramadan, maka jadilah bulan Ramadan semulia-mulia bulan. Dan dan Al-Quran yang sama juga turun pada malam Al-Qadar, maka jadilah Lailatul Qadar, malam yang termulia di antara seribu bulan, Masya Allah. Jadi memandangkan uh, pada hari semua dah tak sabar nak salat witih Jadi insya cukup sampai, sampai di sini saja insyaAllah Allah Jadi aku ulang kau boleh hadar Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wa lisa'il muslimin wa lisa'il muslimat Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh